3, 2, 1, go. O, 72. G, 48. G, 54. B, 5. O, 74. G, 60. G, 56. B, 2. G, 49. B, 9. N, 41. I, 16. N, 38. O, 61. I, 29. G, 59. B, 15. B, 13. O, 62. I, 30. B, 1. N, 33. I, 19. O, 63. B, 6. N, 39. O, 73. I, 25. G, 47. O, 75. O, 70. I, 23. B, 10. I, 20. I, 21. O, 67. I, 24. I, 26. N, 32. O, 64. G, 55. B, 14. B, 4. B, 7. B, 3. B, 12. N, 36. G, 53. N, 31. N, 35. G, 46. I, 27. I, 17.